Loh, loh. Lihat tuh, sekarang kepalanya di bawah. Ye. Aduh. Tuh, tuh, tuh. Lihat kepalanya di bawah tuh sekarang. Yun. Kepalanya di bawah. Oh, iya. Nanti kalau kebalik tahu rasa ya. 1 2 3 go. 1 2 3 go. Hati-hati, koko akan meluncur. 1 2 3. Ya. Nakalnya bukan main. Wah, ayo, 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 ayo. Wee. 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 Nyeng. Nyeng. Ya ampun, ya ampun. Loh, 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 loh. Tuh. Close the door. Play again. Go, go, go. Ayo. Oh, ayo. Meluncur. 1 2 3 1 2 3 Go. Go.